Hi Kak Fynn, I'm watching you from Saudi. Hai, Assalamualaikum. Kak Dina. Assalamualaikum. Assalamualaikum Kak Dina. Hai Kak Dina. Hi Fynn, ni apa cerita ni Fynn? Ya Allah, sekejap. Okay, so Okay, sekejap tak apa so Kak let dia me tell tanya you je. what happened to me. Okay, so yesterday, Kak Dina, anak Kak Dina datang dalam bilik Kak Dina. Dia kata, Umi siapa Fynn Jamal ni? Macam why? Because she's talking about rape. And I said, what did she say? So then Kak Dina pun baca balik semua apa semua yang Fynn post. Kak Dina baca semua artikel online. Kak Dina dengar balik discussion. And honestly, Kak Dina macam, wait a minute, something's not right here. So I wanted to speak to you yourself, macam Atika juga. So Kak Dina rasa Kak Dina tak boleh nak buat judgement unless Kak Dina dengar semua talk daripada Fynn. Sebab kita tahu orang like to misinterpret whatever we say, kan? And kita tak Like percaya you. because what is out there is not necessarily the truth, and you should always go back to the source and ask you lah what you really mean. So tadi Kak Dina dah dengar a few things yang Fynn cakap dengan Atika. Okay, bagi Kak Dina, kejap Kak Dina bagi Kak Dina cakap sikit. Okay, so Kak Dina, I have a problem with some of the things you said. So firstly, I think Fynn, this is my nasihat to you, right? As a person who's always been backlashed as well because of my opinions, okay? There's certain things you feel you need to talk about, but there are certain things that are best not to be talked about in a public forum, especially on social media. Rape is one of it. Sometimes ada benda yang memang Kak Dina cakap memang Kak Dina tak setuju dengan apa yang Fynn cakap dekat atas tu. Banyak sebenarnya, but I can understand what you're trying to say. But these type of advices kita tak boleh nak bagi dekat social media macam tu. Satu, kita tak hidup dalam dunia yang ideal, Fynn. Not everybody will practice Islam. Not everybody, katalah macam kata Atika tadi, semua orang cover aurat. Semua orang tak post gambar kat social media. But hakikatnya, rape has been happening before social media. Right? It's been happening since the beginning of time. So there is no stop actually. It is a disease, and unfortunately rape will continue to happen. But my problem is also, Kak Dina rasa the way Fynn put it, walaupun Fynn tak niat macam tu, but the way you put it is that women are to blame. Dia tutup aurat pun dia salah, dia tak tutup aurat pun dia salah. Dia tutup aurat, dia salah sebab orang lain pula yang tutup aurat. Hakikatnya dalam dunia ni, tak semua orang akan tutup aurat, Fynn. Kalau semua wanita Islam tutup aurat, ada wanita bukan Islam tak tutup aurat. Porn is out there, and the highest consumers of porn are Muslims anyway. You know, to me, things are always complex. You can never say, oh, when we do this will happen. There are many layers in between that. They are very complex. So issues like rape, we cannot discuss like this. We cannot be discussing in a forum like this. So my advice to you is just say, I'm sorry if anybody misunderstood me. This is a very complex issue. My sympathies are with the victims. When rape happens, the man is, to me, they are to blame. And there are many factors why they become rapists. Sometimes they themselves were raped, there are the psychological issues, there are the macam-macam factors yang make a man to rape. And then bila Fynn cakap, selfies, that's also another problem. People can misinterpret that. So it's better not to say that. Do you understand what I'm trying to say? Yeah. So better not to say things that will make people misinterpret you. You know where I've been. I've been through so much in my life. So look at me. I shut down everything, Fynn. I shut down all my social media. I don't want to comment about anything anymore. It's not worth it. It's not worth it, Fynn. I don't upload anything. My life is completely private now. People can't, you know what I mean? Yes. I understand what you're trying to do, and I understand that you can't do that. But I'm just saying, try to be a bit more careful in what you say, especially on issues that are very complex like this. So, yeah, I mean, like, okay, kejap eh. Yeah, do you want to respond to that? Okay, faham.
I totally understand apa yang Kak Dina pegang, dan itu sebabnya saya macam bila dalam hal-hal macam ni, I'm more of a prevention punya section. Apa yang I know this world is not ideal, I know. But then again, to expect the world to be ideal untuk barulah saya berubah atau barulah saya nak memberikan penerangan tentang bagaimana nak menghidupi hidup yang ideal, then I think tak sempat nanti, because I do not have time. I do not have time to make sure macam ni. Dia macam ni. I know I'm gonna die anytime. So kalau saya tunggu dunia baru perfect, then susahlah, sebab saya akan rasa tak happy tinggalkan anak saya dekat dunia ni. So I have to make sure anak saya is prepared untuk hadap dunia yang tak sempurna ni. So apa yang saya nampak adalah, if you wait for everybody untuk tutup aurat and everything, dah susah. So be the first one yang tutup aurat. So if you die dalam keadaan yang tak betul, if you die dalam keadaan yang betul walau dunia still masih tak betul, then at least you would die happy. I remember this one time, kejap Kak Dina, sorry. Okay. I remember masa ayah mertua saya nak pergi haji, pesanan dia kepada suami dan juga anak-anak dia yang dah kahwin adalah, okey, waktu ayah dengan mama pergi haji, jaga rumah elok-elok, jaga anak-anak semua, kunci rumah, segala benda dia bagi. Lepas tu, because dia PDRM, mama pun PDRM, bahagian detektif, seorang jenayah, seorang narkotik. So dia dah tahu dunia ni macam mana. So apa yang dia cakap adalah, kalaulah waktu ayah tak ada ni, ada orang pecah masuk dan nak rompak segala apa dan rogol bini kau, kalau kau mati dalam keadaan protecting your wife, ayah rela. My approach, maksudnya we die trying. Sebab kalau nak macam dunia ni. Okay, so in terms of this rape thing, what are you trying to do actually? I cannot stop people from raping others, but I can tell us all, jom kita jaga diri kita supaya kalau satu hari nanti jadi pada diri kita boleh cakap pada Allah, ya Allah, I tried my very best to protect diri saya ni. So you are trying to tell the women, so we just put it out there. So you are trying to tell the women to what? To protect ourselves. Okay, how are we supposed to protect ourselves in your opinion? By covering our aura, by following the Quran and Sunnah. Jaga diri Kak Dina. Saya tak tahu macam mana nak explain dengan cara lebih simple lagi. Memang jaga diri je. So I think best is, kalau Fynn cakap, okay, let's protect ourselves by covering our aura and follow the Quran and Sunnah. Full stop. Like, because then people can't, but when you macam ni, kalau kita dah jaga diri kita, do selfies, do this, it gets a bit, you understand, it gets a bit messy. Faham. Cumanya macam ni, I tak tahu macam mana nak sampaikan kat semua orang yang kalau okay, macam ni. Ramai di luar sana yang study kau daripada pagi sampai malam, buat solat hajat, buat itu, buat ini, buat segala effort, sebab orang kata kalau nak great marks, jaga cikgu, jaga. Fynn, ada orang cakap jangan post gambar nampak boobs. Look, if you don't post, other people will. Because we don't live in an ideal society. There's going to be porn, there's going to be, so you do your, okay, fine. You feel that by us covering our aura, we are doing our part. Fair enough. But my problem is also that, look, the men, we can't think like this of men. There are many men who don't rape, and people who rape has a problem, and it's not our job to take care of iman orang lelaki. Orang lelaki kena jaga iman dia sendiri. Bukan tanggungjawab kita seorang perempuan untuk jaga iman orang lelaki. Letaklah perempuan bugil kat depan dia sekalipun, dia kena jaga iman dia. It's not our responsibility. That I have a problem with. Sebab tu saya tak, tu sebab saya tak tegur the rapist. Tu sebab saya pesan pada kita semua kena jaga diri sendiri. Masuk Wardina susah ditegur apa benda lah dia orang. Kak Dina, jangan baca komen. Jangan baca komen. Ma'am, you are talking to me. Ma'am, you are talking to me. It's okay. Jangan baca komen. Nanti pening. So macam ni. So kalau macam kita student, kita dah belajar, kita dah bangun malam and everything, at the end of the day, siapa yang decide result kita macam mana? Allah juga, betul tak? So kalau kita dah study, kita sebagai mak opak, kita identify anak kita yang mana rajin. Yang ini dia memang rajin, bangkit malam segala bagai, memang dia bagus. Tapi result dia tak bagus. Adakah kita marah pada dia? Tak, sebab kita nampak effort dia.
Understand? Berbanding dengan, kita tahu dia ni pandai. Tapi tak nak bangun malam, tak nak study, tak nak apa. Lepas tu dia melingkup. So kita macam, you know you should be trying harder, right? Macam tu. Itu angle saya. Mungkin orang tak nampak skop yang saya pegang ni. Tapi itulah tu. Yeah, I mean, at the end of the day, Fynn, we all have our own opinions. You know what I mean? We all have values that we live by. We all have our opinions on things, and everybody is based on like our experiences. Cara kita berfikir semua lain-lain macam Fynn cakap tadi kan. But I just feel that this, I don't know how this was blown out of proportion. Biasalah kadang-kadang benda tu I completely understand how that can happen because it has happened to me. It's just that I'm sorry. It's not an easy subject to sort of. It's a very complex subject, right? So rape is not as easy as cover your aura, you will not be raped. It's not like that. You know, let's follow Quran and Sunnah. Of course, that goes without saying. We have to follow Quran and Sunnah. But things will happen in this world. And I understand what you're trying to say. You're saying prevent it before happening. But also like what you're saying, we can't prevent. We don't know what's going to happen. So yes, we play our part by things are going to happen and things are going to happen. But when you put it like, okay, tapi rape, you know, it just gets so messy, Fynn. So I don't think that kind of advices should be on social media on your platform. I mean, you get what I mean? It can get so like now it's out of. I think this has been. Sorry, honestly, like everyone's talking, everybody's giving that. It's not worth it, Fynn. It's not. You know what I mean? For me. Okay, why is it worth it for you? Like what bit was worth it for you? Dalam semalam dalam DM saya, walaupun macam dengan jutaan makian di luar sana, but come forth 2-3 orang yang cakap, Kak Fynn, now I understand, you know, I should have, you know, take care of myself better. So that makes me happy. You know, I may not save What do you mean? Like dia kata, why did they say that? Sebab contoh yang saya cakap pasal Kak Tun dengan Linda tu, ramai saya ni Linda lah tu Kak Fynn. I'm the one yang putting myself over there. I know I should take care of myself better. So for me, macam dapat seorang dua yang faham my point, I'm okay already. And I know that saya langsung tidak ada niat saya nak jadi speaker kepada isu-isu rogol. Lillahi ta'ala tidak. But I am talking to my followers here yang tahu my way of talking, cumanya tak salahkan, semua ni qadrullah. Allah izinkan benda lah ni tersepah sampai ke luar sana, tapi ada hikmah dia. To ask me to stop doing all this is kind of unfair because you know. No one's asking you to stop. Yeah, I mean like macam this topic. You do whatever you feel like you need to do, Fynn. Yeah, of course, no one should ask anyone to stop to do anything. You know, it is your social media, it is your thoughts, you say whatever you need to say. But then it gets messy sometimes like that, right? And then we have to understand that people have different opinions and people won't agree. If you want to soldier on and sort of face all that, then no, that's entirely up to you. I mean, no one can stop anyone from doing anything anyway. Apa Kak Lina nak cakap? Sometimes I just disagree with how maybe you put it out there because I'm sorry it can be misconstrued and people can take that. I mean, feel free to agree to disagree, right? But yes, when you say like, okay, katalah, you know, we shouldn't be traveling. We can travel, Fynn. We can travel with the exception. Yeah. I mean, so yeah, it's just I don't know how to say it, but it was a bit, yeah, there was many Sorry, parts that I don't disagree as I don't agree as well on that bit, but yeah, let's do our part. I don't know. Do you want to ask me anything, Fynn? Like no. Sorry Kak Dina if this discussion tak sampai apa yang Kak Dina harapkan. No, Kak Dina nak kena cakap dengan Fynn sendiri. Kak Dina nak tahu. But I don't think I got the full gist because I feel that yeah, I mean, that fair enough. This is what you feel that you need to do. But then I guess there are many things that probably I just
cannot agree with on this Sorry, topic. yeah. No, you don't have to say sorry. I mean, people will disagree. I feel strongly that when a man rapes, it is we can't say it is because of, oh, you didn't do this, the women didn't do that. We can't do that. It No, is, I'm talking in sebagai society as a whole, not victim specific. Macam bila dah kena rogol, I would not go to the victim and say, do you know what's wrong? This is what's wrong. Pap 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 pap. No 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 no. I'm talking to the society as in like kita kena tolong sama-sama. Sama juga macam isu tadi ada cakap macam I still upload my pictures and everything sebab ada je orang yang suka dengan nikabis and all. It is my but struggle as it's well. not wrong Yeah. to upload your pictures. There's nothing wrong with uploading your pictures. It's Is there? better. It's better to untuk elakkan daripada daripada macam jadi punca fitnah lah, because we are fitnah, Kak. Who's fitnah? The woman? Yes. Well, the whole Kak world Din. is a fitnah. The whole world, this world is a fitnah, not only women. Yes. So we can't say Yes. women are fitnah. This whole Dia world, macam ni, makanan. harta pun Macam ni. fitnah. So Makanan pun sebagai contoh, macam niat saya baik nak upload gambar saya tengah minum kopi. So saya pun upload gambar kopi dengan cantik. Niat kita baik, tapi ada orang yang macam dia terus sakit hati. Alah, kau ingat kopi kau seorang je sedap. Boleh timbul penyakit ain, boleh timbul iri hati. Memang bukan salah kita kalau dia yang sakit hati, tapi we can memang prevent it from happening. that's why. I mean that's why I shut down my social media, because I don't want to have to do anything with that. You know what I mean? It is better. But but it's not. I mean, but in this today's world and age, I think we should be able to live in a society where women can go out and do study groups. We can. We should be able. Women should be, if my daughter comes home from uni malam, the night bus, she should feel safe, because the men are educated enough not to do that, and they are out there to protect. So that's why I say isu yang there are many layers to it. It's also very, very complex, and sometimes it is best not to mix a lot of things together. You know what I mean? So just so people don't misinterpret. That's it. That's my point, I guess. InsyaAllah. Yeah. So you take care, Fynn. Thank you, Kak. Yeah. Alright. Assalamualaikum semua. Baik-baik. Alhamdulillah. Jangan bergaduh. Assalamualaikum. Bye-bye. Okay, Alhamdulillah. So, best hari ni kita dapat dua angle yang dia bukan je nak kata bercanggah sangat, tapi macam semua orang entitled untuk pendapat masing-masing. So, I know, akak bukan in denial sangat yang dunia ni tak ideal. Semua orang tahu dunia ni tak ideal, tapi kalau nak tunggu dunia ni ideal sampai bila? Betul tak? So, apa yang akak pesan kat korang ni, korang ambil lah. Mana yang baik, ambil. Yang mana tak baik, korang janganlah ambil. Sebab aku ni manusia biasa. Okay. Sabar. Nah, Assalamualaikum. Nah, jangan masuk. Okay, yelah. Semua panggil Kak Na lah. Kejap. Nah. Biji ke? Kau nak masuk tak nak? Aduh, ya Allah. Kak Na tak nak, dia tak approve kan. Nah, orang panggil kau ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum, jangan marah. Assalamualaikum. Salam. Nah, sabar. Istighfar dulu, sister. Istighfar. Istighfar. Okay. Ya, silakan Puan Mazlina untuk rumuskan perbualan kita hari ini ya. Silakan. Tak ada apa. Amy. Nak tanya bila nak beli pokok. Kau ajar. Nanti aku beli pokok lah. Nanti aku mesej kau lah. Setan dia ni. Aku dah Okay. move on dah. Aku dah Aku tahu. touch pasal isu semalam ke, pagi tadi ke. Let's move on everyone. Alhamdulillah. Kita Yes, kena betul. berlapang dada. Ya betul. Berlapang dada. Kena belajar lagi. Teruskan cari ilmu. Bukan cari salah. Apa yang kita pernah tahu, kita apply. Kita baru tahu, kita apply. Sebab
selalu Islam dengan ilmu dan amal kan. Kalau Islam ada ilmu je tak guna. Orang Islam yang betul Islam, bila dia berilmu, dia beramal dengan ilmu tu. Itu adalah baru Islam. Sebab ramai je dalam muka bumi ni orang ada ilmu. Ramai. Memang orang yang terror, genius semua. Tapi perasan tak? Ada yang tak beramal pun dengan ilmu dia tu. Contohnya yang dia faham Quran, dia belajar Quran. Hari-hari baca Quran. Tapi apa yang Quran cakap, Allah cakap dalam Quran tu, dia tak amalkan pun. So nothing. Ilmu mesti dengan amal. Dan tugas kita, bila dapat satu ilmu, sampaikan. Walaupun sepotong ayat. Tu yang aku faham lah. Sebab aku tak ada ilmu, tapi every time aku belajar kat kelas, aku akan try to share even satu ayat. Tu je aku punya motif. Sebab hari-hari kita belajar. Kita tak tahu semua benda. Semua benda kita tak tahu. Siapa yang tahu semua benda? Allah je. Even Rasulullah pun tak tahu semua benda. Betul. Nanti sebelum ada orang cakap, you ke Rasulullah tak tahu semua benda. Betul, Rasulullah tak tahu bila time kiamat. Rasulullah tak tahu bila kiamat, bila dia nak mati, dia tak tahu. Betul. Banyak So benda macam yang betul. Kita ni apatah lagi tak tahu semua benda. So macam sebenarnya sila. Nah, ni ada soalan yang aku selalu nampak berulang ni. Orang tanya, Abi kalau bapak sendiri rogol anak macam mana? Kau cakap dia sebab kalau aku cakap orang fikir aku nak defend. Kau cakap, cuba kau cakap. Sekarang ni kan orang duk petik satu statement, duk putar benda tu. Orang tak nak faham konteks sebenarnya. Point sekarang ni yang orang cetuskan tu, orang ambil statement kau salahkan siapa-siapa dalam isu rogol ni kan. Sebenarnya rogol tu tajuk dia, main topik dia. Lepas tu kau try masuk sebab ada first statement tu ada orang buat statement yang dia salahkan lelaki semata-mata sebab rogol ni kan. So kau nak try to highlight kes rogol ni bukan salah lelaki semata-mata. Dia involve banyak pihak. Dia involve lelaki, involve perempuan, involve kita punya lifestyle. Macam-macam lah faktor kat dunia ni. Banyak factors dia. Tapi orang terperangkap dengan satu statement tu dan kau punya style bila kau nak explain something, kau suka buat cerita, kau suka bagi sampel, kau bagi contoh, bagi situation. Dengan panjang. Kau jadi panjang. Kalau orang dah biasa masuk dalam live kau, masuk dalam kau punya story, orang akan tahu style macam mana kau nak sampaikan satu benda. Bila orang tu tak pernah berborak dengan kau, orang tu tak pernah pun datang rumah kau, tak pernah masuk dalam live sharing kau everyday dengan budak-budak ni, tiba-tiba dapat satu isu nak datang bagi opinion. Tak fair lah. Lepas tu bila kau kata kau cakap sorry, dia kata tak payah cakap sorry. So dia nak apa? Bila kau kata kau nak kau nak stop ni, kau tak boleh stop pula. Kan pening. So kita tak payah nak influence sangat dengan orang punya pendapat kita, back to Quran Sunnah macam kau selalu cakap lah. Benda tu orang susah nak faham. Tapi tak apa, slowly insya-Allah. Sebab kita sebagai manusia tak ada hak untuk buat orang faham. Hak tu pada Allah semata-mata. Hak Allah punya kudrat, Allah punya kuasa yang membuatkan orang tu terbuka pintu hati, terbuka tu apa, nak faham tu, nak faham ni, nak marah, nak apa semua Allah punya kuasa. Macam even kita boleh bangun pagi ni pun sebab Allah punya kudrat, bukan sebab kita kuat. Bukan sebab kita sihat, kita pakai makan vitamin ke, kita bangun, ni semua Allah punya power. So tak ada apa kat tangan kita. Semua kat tangan Allah, tak apa. Even orang tak suka kita pun kita tak boleh nak paksa orang tu suka kita. Dan kita tak kata kita betul pun sebab kita masih belajar. Kita tengah belajar kot. Betul. Betul. Kadang-kadang aku kena akui, kadang-kadang bahasa aku ni macam dia macam kau kenal aku nah. Macam mana cara aku, macam kadang mulut aku lagi laju, lepas tu otak aku jam, dia CPU dia panas dengan meeting. So kadang-kadang kalau borak tak dengan kau aku diam je sebab aku nak brain. Kau faham? Aku diam kat sebelah sebab aku nak fikir mana apa benda kau punya points. Kadang-kadang bila aku tak faham, aku akan cakap aku tak faham. So kau explain lagi sekali. Sebab cara kau macam aku jenis yang straight to the point ataupun aku just cakap je. Compare lah caption aku dengan caption kau.
Caption kau boleh 3,000 patah perkataan, caption Kuat. aku dua patah je. Tapi penyampaian is there. Kau faham? Faham. Tapi kau kenal aku. Kau faham kan macam yang isu ni sebenarnya apa macam dia sebenarnya miscommunication je kot ataupun bila dah ada miscommunication lepas tu orang tak nak dengar. Dengan faktor satu lagi yang macam siapa cakap tu, yang rantai cakap tu, kau ni buka mulut je tak cakap apa-apa pun orang boleh benci. Tu fact yang semua orang kena terima. Subhanallah. Thanks Ana. Aku rasa budak ni pun semua macam Kak Nah. Kau pun tiba-tiba dah ada adik ramai ni. Nasib kau lah ya. Betul. Sorry Apa nyorok je kat belakang. Nah, aku kalau boleh macam sebab macam diorang duk fikir kita ni memang 100% Quran Sunnah. Macam semua benda kita ikut. Kau boleh tak share dengan diorang sebenarnya kita pun struggle ada benda kita tak betul lagi. Boleh tak? It's not easy, ya Allah ya Tuhanku. Even nak bangun subuh on time tu pun benda paling susah. Tu yang kita orang, okay, Fynn ni aku kadang-kadang macam geram lah sebab dia suka nak layankan masyarakat punya soalan semua tu. Dulu aku tak boleh accept benda tu sebab rasa sakit hati tau sebab orang suka komen lah apa benda kan. Tapi personally aku tahulah dia ni macam mana siapa semua. Lama-lama aku faham lah apa sebenarnya dia punya motif buat benda-benda semua ni. Tak ada apa sebenarnya, dia nak pahala je. Bukan kau pergi ke tempat lain. Apa kau cerita aku pula. Maksud aku macam kita pernah je kan pergi ke kelas lepas tu ustaz cakap okey ini ada hukum gini. Tapi benda tu kita tak dapat buat lagi. Kita ada kan? Sampai sekarang macam ada kan. Sebab orang duk fikir aku nasihat ni semua kena telan. Tak kan? Betul. Okey. Benda paling simple the fact yang Allah cakap pasal aurat lah dalam Quran jelas semua kan, hadis semua, perempuan kena cover tahap mana semua. Dan the fact yang ada balasan dia siapa-siapa yang buka aurat semua benda ni kan, betapa kita kena jaga aurat kita sebagai perempuan. Aku accept benda tu, tapi dalam masa yang sama aku pun masih struggle nak cover aurat tu. Kita faham, kita ambil apa yang Allah cakap tu memang faham. Tu tauhid kan. Kita dengan ada agama kan kita kena ada tauhid tu. Tapi kita tahu hari-hari kita ni sebagai manusia biasa tak dapat elak daripada buat dosa. So apa yang kita boleh buat? Allah cakap juga bila kau buat salah kau taubat. Tu simple. Kita jangan make life kita ni complicated sangat. Salah taubat. Salah minta maaf dengan orang tak jadi apa. Kalau kau salah kau minta maaf dengan orang tu kutuk kau balik. Kita antara kita dengan Allah je urusan kat dunia ni sebab Allah cipta kita untuk diuji dan dimatikan. Barulah hidup kita start nanti. Sekarang ni kita tengah bermain kat dunia ni, main dengan harta, main dengan populariti, main dengan ada 3 benda tu, wanita, harta dan kemasyhuran. Wanita, harta, anak. Anak. Tengah diuji ni kita ni. So nanti dah mati barulah kita sedar apa benda yang kita tengah bergaduh semua benda ni. Alah tak sampai setitik air pun. It's not a big issue. Kita tak payahlah nak ni sangat. Betul. Nak macam lagi satu kalau macam korang minta lagi satu macam kalau korang nak cari logik akal logiknya dalam agama. Korang cuba fikir Nabi Ibrahim alaihissalam disuruh Allah sembelih anak. Kalau kita lah tiba-tiba ada Tok Imeh cakap okey sembelih anak tu. Kita kata gila Tok Imeh ni. Betul tak? Sebab kita rasa macam kat mana logiknya ini manusia takkan aku nak sembelih. Tapi itulah dia beza iman kita dengan iman para rasul. Senang je. Nabi Ibrahim cakap ya Allah aku nak sembelih anak aku. Anak dia cakap sembelih je bah. Sebab dah memang Allah yang kabur. Betapa macam logik ni tak ada. Bukan nak kata tak ada logik. Al-Quran ni berapa persen tu saya cakap yang benar 80%, 90% adalah 80% adalah kebenaran. Ada beberapa peratus yang benda kita tak pernah nampak lagi sebab benda-benda hal barzakh segala bagai. So kalau benda ni dah 80% memang confirm tak ada penipuan. So bila Allah kata buat gitu, buat je. Jangan petikaikan, jangan apa. Kalau kita belum mampu buat, kita macam okey, senyap dulu. InsyaAllah.
Betul. Betul. Kan. Sebab last kau ingat tak masa aku itu kelas Asim juga aku rasa. Kelas Syekh Asim, akak tanya pada Syekh. Cakap Ustaz, Syekh, dekat dalam Quran, dekat dalam sunnah asyik cakap pasal anak-anak kena jaga mak bapak je. Asyik cakap pasal tanggungjawab anak kepada mak bapak. Boleh tak cakap, boleh tak bagikan saya sebab saya tak jumpa lagi dalil-dalil yang cakap pasal anak-anak dengan mak bapak angkat. Sebab akak fikir Juna dengan akak lah, macam takkan tak ada satu pun. Kau ingat tak aku tanya soalan ni? Ingat. Lepas tu cakap takkan tak ada satu pun ayat pasal macam anak angkat dengan mak angkat atau anak angkat dengan bapa angkat. Lepas tu Syekh cakap dengan simple je, tak ada. So memang aku menangis kat situ macam rasa macam tak special kan. Tapi Syekh cakap apa yang kau buat pada anak kau adalah kebajikan sesama manusia. Itu je. Kadang-kadang ihsan. Kadang-kadang kita ni rasa macam nak something is so special about us. Lepas tu bila tak ada macam takkan ada layak ke kita nak kata benda ni tak lengkap maksudnya kalau tak ada cakap pasal anak angkat dengan mak angkat maksudnya ini aku tak nak terima benda ni. Tak boleh. Kadang-kadang logik akal kita, cara kita romanticize dunia ni, kita meromantikkan dunia ni ikut definition kita, sedangkan tidak. Kita kena faham Quran macam mana, sunnah macam mana, itu saja. Itu pendapat aku lah, betul tak? Betul Aku lah. berban. Okey dah, aku rasa bila nak borak, kita boleh borak macam-macam benda. Tapi bila betul. orang nak fokus kat satu benda tu, borak secara lapang dada. Kita macam, okay, kita kalau orang nak datang dekat kau, nak cakap dia tak agree dekat kau, kita ni nak pergi dekat berapa puluh orang yang kita tak agree tu. Kita nak suruh dia buat live, kita nak cakap dia kita tak agree. Okey lah, hari ni ada satu statement dekat TV tu, ada berita menteri tu cakap apa. Tak setuju lah menteri ni cakap. Okey, menteri tu buat live sikit, aku nak masuk ni, aku nak cakap kat dia ni, I'm not agree. Habislah macam tu. Penat nak explain je. Kalau kau tak agree dengan dia, kau pergi cari ilmu yang betul yang kau agree, kau pegang, kau praktis benda tu, kau tunjuk apa yang sebenarnya kau belajar. Kita kan walking Muslim, nak tunjuk Islam ni bukan dengan kata-kata je, dengan apa kita punya akhlak, kita punya peribadi, kita punya cara bercakap, cara cakap dengan orang, adab kita, akhlak kita, itulah Islam. InsyaAllah. Okay Nah, aku rasa aku dah bangun dah ni. Laki aku macam dah mula jenguk-jenguk kat pintu. Okay, thanks Nah. Alright. Okay, nanti kita nanti beli pokok. Bye. Alright, so insyaAllah takat tu saja. Nanti kalau ada apa-apa kesilapan ke benda ke minta maaf. Kalau ada apa-apa soalan lagi bolehlah borak-borak aja dekat ni. Okay, so insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.